Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini saya nak berkongsi cara membuat form untuk kehadiran menggunakan surveyhard.com. Kelebihan menggunakan form ni adalah lebih mudah, jimat dan boleh digunakan melalui aplikasi telefon bimbit. Jom kita tengok secara ringkas. Mula-mula saya akan tunjukkan cara menggunakan survey ini melalui komputer. Iaitu kita akan buka kita punya browser dan type surveyhard.com. Kemudian kita boleh masuk login ataupun kita sign up macam biasa cara. Yang tu saya rasa tak perlu tunjuk kot. Okey, selepas kita dah login dan sign up, kita akan dapat paparan yang kosong. Tapi saya dah ada dua ni, saya dah try buat. Okey. Kita akan mulakan dengan cara create form. Sebelum tu saya akan ceritakan dia ada form kat sini dan dia ada quiz. Okey. Dan dia ada template. Dan template yang disediakan ni tidak sesuai sangat dengan template untuk kehadiran. Jadi kita hanya create form kosong. Okey, selepas kita create form, kita klik create form tu, kita letakkan tajuk. Tajuk tu kita boleh letakkan yang bersesuaian, seperti contohnya kehadiran kelas. Kalau mungkin subjek, kita boleh masukkan tahun 1. Kita sambungkan dengan tarikh. Okey, kemudian kita akan letakkan satu soalan. Soalan ni memerlukan, dia macam Google Form juga. Saya letakkan long answer. Mungkin murid ada nama panjang. Soalannya adalah nama penuh murid. Senang je. Kita buat yang simple je. Kemudian kita required. Maksud dia murid mesti jawab. Dan kita boleh juga tukar settings. Okay, pertama view dia tu. Kita boleh change team. Mungkin kosong. Kita boleh change. Tukarkan kepada team yang kita rasa kita suka. Okay, bangka. Dah tukar. Nak letak logo, mungkin kita nak letak logo sekolah ke. Dan welcome page. Welcome page ni dia ada macam kat sini, dia ada start. Okay, ni kita akan baca tajuk dulu. Kehadiran kelas English tahun 1 Ispon 25 dan start. Kemudian baru kita type nama. Kalau kita nak buang start ni, kita buang je ni. Jadi nanti paparan tu akan terus directly. Tak ada berselindung-berselindung lah. Terus type nama. Okay. Responses. Okay. Allow multiple responses. Maksudnya kita boleh benarkan murid menjawab 2-3 kali. Mungkin dia letak nama dia dulu. Nama kawan dia lah. Kalau kita klik ni, maksudnya dia boleh menjawab 2-3 kali. Saya buang. Show summary. Murid nak tengok juga summary. Orang lain dah masuk ke tak masuk. Boleh juga. Okay, question dia show question number. Sebabkan kita ni hanya satu soalan saja, iaitu nak mendapatkan kehadiran je, tak payah number. Dan kita submit, kita akan dapat link. Kita boleh copy dan lekatkan di media-media lain seperti Telegram dan WhatsApp. Ataupun kita boleh tengok. Ha, macam ni je. Kehadiran kelas English, nama penuh. Submit. Siap. Summary. Baru seorang hadir. Dia akan nyatakan tarikh dan juga jam. Wih, lewat dah. Sekarang kita nak tengok dari paparan melalui telefon bimbit pula. Okey, dalam Play Store. Kita boleh search surveyhard. Okay. Saya dah install, saya hanya perlu open. Okay. Kemudian kita log in account kita macam tadi. Kita masuk balik yang tadi ataupun kita nak tambah
Katakan kita nak buat baru melalui telefon. Kita tekan tambah. Kita tekan form. Kita create blank form kat bawah ni. Kita letakkan tajuk kehadiran English tahun 1 iltizam pula. Description kita tinggalkan dulu sebab kita nak buang. Okey, kemudian kita tambah soalan, long answer. Soalannya nama penuh murid. Required dah siap. Kita tukar kat setting. Team tak payah tukar, logo tak payah pun. Welcome page kita buang. Tak payah nak tekan start-start dah, kita buat direct terus. Question number pun kita buang. Then kita submit. Dan kita dapat link. Kita boleh view form tadi yang kita dah buat directly. Tak payah duduk start-start dah. Terus type nama penuh dan submit. Bila murid submit, kita akan dapat notification to back. Tekan yang lama. Ini contoh kat yang lama sebelah respon. Kita boleh tengok respon dan kita boleh tahu masa murid-murid tu masuk. Okey, kita boleh juga check semak balik hasil yang kita buat. Contohnya yang sini ada 11 kehadiran. Okay. Bila kita tengok balik, dia akan paparkan nama-nama yang terakhir lah, bukan yang semua. Dan kita boleh check melalui view detail. Kat sini kita boleh tengok secara detail lah. Okay. Yang bawah kena nombor 1 dan kita boleh sort atas nombor 1. Okay. Nama ni pukul 9.10 minit pagi, kita boleh tengok tarikh dan jam berapa yang murid tu masukkan maklumat tu. Okey, itu saja perkongsian ringkas pada hari ini. Macam mana nak menggunakan surveyhard.com dan menggunakan aplikasi surveyhard di dalam telefon bimbit. Sangat mudah, sangat ringkas dan juga straight to the point. Semoga bermanfaat kepada semua. InsyaAllah berjumpa lagi di dalam lain video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.